Jadi hati yang tertentu saja yang boleh kita gunakan. Misalnya hati yang mutmainnah, hati yang salim. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari kiamat itu ialah satu hari di mana apa saja kekayaan, apa saja ya, penyokong pengikut, anak isteri yang disayangi tidak memberi apa-apa faedah. Illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang datang kepada Allah dengan hati yang salim. Kalau hati salim barulah boleh digunakan. Begitu juga yang selalu kita dengar, hati yang mutmainnah. Hati yang mutmainnah barulah boleh kita gunakan. Tuan-tuan dan puan sekalian, Allah jadikan semua kejadian ini dua lapis. Kita tak sedar. Pasal apa? Kita gunakan mata kepala. Bila kita tengok pokok-pokok di luar, pokok lah, mana ada lapisan dalamnya. Tapi tuan-tuan selalu membaca Yasin. Bila sampai ayat yang terakhir, Allah Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Tuan-tuan tak sedar apa maksud ayat ni? Maka maha sucilah Allah yang di dalam kekuasaannya dan kehendaknya malakut tiap-tiap sesuatu. Malakut itulah lapisan dalaman sesuatu. Kita tengok pokok durian. Selama ini pokok durian mana ada dalamannya, mana ada batinnya. Tapi Allah Ta'ala kata, Allah Ta'ala berfirman, ada malakutnya. Pokoknya yang zahir kita lihat dengan mata, malakutnya dengan pandangan hati. Tadi sudah saya sebutkan bagaimana Nabi Ibrahim AS dikurniakan oleh Allah memandang dengan pandangan hati malakut kejadian Allah yang di langit dan di bumi. Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard. Demikianlah kami perlihatkan dalam pandangan mata hati Ibrahim alaihissalam malakut yang di langit dan di bumi. Jadi tuan-tuan, ayat terakhir di surah Yasin itu Allah sebutkan malakut. Tiap-tiap sesuatu itu ada malakutnya. Yang zahirnya kita lihat dengan mata kepala, yang batinnya kita lihat dengan pandangan hati. Sebab itulah Allah Ta'ala perintahkan kita, wa fi anfusikum afala tubsirun, dan di dalam diri kamu, artinya di dalam malakut kejadian kamu, tidakkah kamu lihat dengan pandangan hati? Zahir tubuh kamu dah lihat setiap hari. Gambar kita boleh tengok. Kita berdiri di cermin, kita sudah nampak. Kita pun sentiasa terbayang macam mana wajah kita, macam mana rupa kita. Tapi apa yang Allah sebutkan, wa fi anfusikum, dan di dalam kejadian diri kamu, maknanya di dalam alam malakut kejadian kamu, tidakkah kamu lihat dengan pandangan hati? Macam mana kita nak lihat? Kita tak boleh guna hati. Macam mana kita nak guna hati? Hati kita keras, hati kita berpenyakit, hati kita mati, hati kita buta, hati kita lalai. 5 jenis ini, 5 jenis hati ini ada disebut dalam Quran, tuan-tuan. Sebab itulah tuan-tuan saya sebutkan tadi, bila kita belajar ilmu tasawuf, salah satu keistimewaannya, dengan rahmat Allah, sedikit demi sedikit, satu masa
kita akan dikurniakan oleh Allah kemampuan untuk menggunakan hati kita. Tadi saya dah sebutkan, hati itu kemampuannya lebih canggih, jauh lebih canggih berbanding dengan akal. Akal perkara-perkara yang zahir, yang masuk akal saja, tapi hati dia boleh faham. Malahan hati ini pandangannya tembus, tuan-tuan. Ini yang selalu disebut kasyaf. Setengah sahabat, tuan-tuan, dikurniakan oleh Allah pandangan hati yang sangat terang, tembus sampai boleh melihat alam akhirat. Misalnya seorang sahabat yang bernama Kharisah bin Malik. Satu hari, karena Kharisah ini imannya sangat hebat, selalu dia bercakap dengan Rasulullah, selalu dipantau oleh Rasulullah. Pada satu ketika, tuan-tuan, Rasulullah berjumpa dengan Kharisah. Maka Rasulullah bertanya, "Kaifa anta ya Kharisah?" "Ya Kharisah, macam mana engkau sekarang?" Kharisah faham. Yang ditanya oleh Rasulullah ialah tentang imannya. Lalu Kharisah menjawab, "Amantu billah haqqan ya Rasulullah." Aku beriman benar-benar sampai kepada hakikat iman ya Rasulullah. Rasulullah lalu bertanya lagi, "Ya Kharisah, inna likulli syai'in haqiqatan wa ma haqiqatu qaulika." Wahai Kharisah, tiap-tiap sesuatu itu ada hakikatnya. Apakah hakikat pengakuan engkau bahawa engkau beriman sebenar-benar kepada Allah? Maka Kharisah menjawab, "Ya Rasulullah, azzabat nafsi anid dunya." Aku rasa nafsu aku ni dah lari daripada dunia. Aku tak pandang dunia ini. Siang-siang aku puasa, malam aku selalu berjaga. Sehingga ya Rasulullah, kadang-kadang aku macam nampak alam akhirat. Aku nampak macam mana penduduk-penduduk surga menikmati nikmat di surga. Kadang-kadang juga aku nampak macam mana penduduk neraka, penghuni neraka disiksa oleh Allah. Rasulullah SAW bersabda, "Sadaqta anta ya Kharisah fa'alzim." Wahai Kharisah, betul lah iman kau. Mudah-mudahan kau tetaplah imanmu begitu sampai engkau mati. Lalu Kharisah, tuan-tuan, ya Rasulullah, dia memohon kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, engkau doakan aku supaya aku terbunuh dalam perang." Rasulullah pun minta, tuan-tuan, doakan, "Ya Allah, kurniakanlah Kharisah ini kematian dalam peperangan." Berlakulah dalam perang Badar, tuan-tuan, tahun 2 Hijrah. Kharisah bin Malik terbunuh. Bila sudah terbunuh, tuan-tuan, mayatnya dapat dikenali. Ada sahabat bertanya, karena sahabat yang bertanya kepada Rasulullah ni, dia tahu bahawa Kharisah ni imannya luar biasa. "Ya Rasulullah, macam mana kedudukan kawan kita Kharisah bin Malik ini?" Rasulullah menjawab, "Fi jannatil a'la." Dia berada di surga yang tertinggi. Jadi Kharisah ni salah seorang sahabat yang dikurniakan oleh Allah, mampu menggunakan hatinya sehingga pandangan hatinya tembus. Tapi di zaman sekarang, tuan-tuan, ramai orang yang kasyaf hati ini, tapi kasyaf syaitan. Ya, keluar sana dia nampak
Keluar sini, pandang kanan dia nampak, pandang kiri dia nampak, nampak jin, nampak syaitan. Ini sentiasa nampak ni. Ini bukanlah orang yang mempunyai hati yang terang, orang yang di dalam dirinya diduduki oleh syaitan juga sentiasa kasyaf. Sebab itulah jangan terkeliru bila saya cerita tentang sahabat yang kasyaf macam itu. Kebetulanlah, kalau kebetulan tuan-tuan dah kasyaf, janganlah kata, oh aku dah macam Harisah, aku dah nampak itu nampak ni.